Penduduk sebuah kampung di Sinjai, wilayah Sulawesi Selatan gempar apabila seekor anak lembu dilahirkan dengan mempunyai 3 mata, lapor laman berita Detik semalam. 2 mata tersebut berada pada bahagian tepi dan 1 di bahagian tengah kepala haiwan itu. Ketua Jabatan Penternakan dan Kesihatan Haiwan Sinjai, Burhanuddin berkata, anak lembu yang dilahirkan di Kampung Palai itu pada awalnya dilaporkan hanya mempunyai 1 mata sebelum disahkan sebenarnya memiliki 3 panca indera tersebut. Keadaan ini sama seperti kembar siam bagi manusia. Lembu itu hanya seekor, namun mempunyai 2 kepala. Namun, kepalanya bersambung dan terdapat 1 mata pada bahagian tengah, katanya. Beliau menjelaskan bahawa keadaan itu berlaku disebabkan oleh kecacatan pada genetik haiwan tersebut. Mungkin juga proses pembahagian sel berlaku secara tidak sempurna ketika ia hampir menjadi kembar, ujarnya. Sementara itu, Ketua Kampung Palai, Irham Asfar mengesahkan bahawa anak lembu itu milik seorang penduduk bernama Muhammad Tamrin. Ia lahir sekitar pukul 10 pagi, waktu tempatan, dengan berat 35 kg, namun telah mati pada pukul 12.30 tengah hari, waktu tempatan.